Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Pelantikan penghulu masyarakat Cina di kawasan Kapit setelah 30 tahun diyakini dapat memudahkan urusan berkaitan pembangunan maupun sosial masyarakat Cina di kawasan tersebut. Menteri Kemajuan Tanah Tan Sri Dr. James Jemut Masing berkata pelantikan baru itu diharapkan dapat memudahkan ketua-ketua masyarakat, temenggong, pemancha dan penghulu untuk bergerak aktif di dalam pentadbiran di peringkat akaumbi. Mereka yang dilantik ialah penghulu Sia Shui Po dan wakil masyarakat pertama wanita di Kapit iaitu penghulu Wong Ki Ing. Tan Sri Dr. James yang juga adun balik memberitahu pemberita pada sidang media di Kompleks Dewan Undangan Negeri Petrojaya di Kuching. Kemudian beliau menyerahkan geran kerajaan projek kecil luar bandar berjumlah RM45,000 kepada 8 jawatan kuasa keselamatan kampung masyarakat Cina bahagian Kapit. Persatuan Cina Kapit dan Lembaga Sekolah Kebangsaan Mingkat. Sepuluh kes wabak demam denggi telah direkodkan di kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Beting Maro dari Januari hingga November tahun ini. Menteri Muda Kesihatan Awam, Datuk Dr. Jarib Susil berkata, sembilan kes direkodkan pada 6 Januari lalu di Kampung Semarang dan satu lagi kes pada 1 November lepas di Kampung Hilir Beladin. Sehubungan itu, Jabatan Kesihatan dan Majlis Daerah Betung telah mengambil langkah pembasmian dan pencegahan bagi menangani wabak tersebut. Menjawab pertanyaan Adun Beting Maru, Haji Razaili Gapur pada persidangan Dewan Undangan Negeri di Kuching, Datuk Dr. Jarib berkata ini termasuk aktiviti semburan, pemeriksaan dari rumah ke rumah, menghapus tempat pembiakan nyamuk dan aktiviti gotong royong membersihkan kawasan persekitaran. Selain itu turut diadakan kempen kebersihan, ceramah pencegahan papan amaran serta penyediaan insinerator di kampung terbabit. Sebuah rumah di penempatan Setinggan Batu 2 Bintulu musnah dalam kebakaran yang berlaku kira-kira pukul 2.30 petang semalam. Rumah dua pintu tersebut dihuni oleh tujuh orang daripada dua buah keluarga sejak tujuh tahun lalu. Pasukan bomba Bintulu dengan kekuatan 12 anggota diketuai penolong penguasa bomba William Baheng yang dikejar ke lokasi kejadian mendapati rumah papan tersebut telah terbakar sepenuhnya. Pihak bomba juga turut dimaklumkan berkemungkinan terdapat mangsa di rumah yang terbakar itu. Persoalan itu akhirnya terjawab apabila pemilik rumah nyawa anak manang yang juga bapa kepada dua kanak-kanak terbabit tiba di lokasi kejadian mengesahkan bahawa anak-anaknya tidak berada di dalam rumah ketika kejadian berlaku. Api berjaya dikawal sepenuhnya kira-kira pukul 3 petang dan operasi ditamatkan pukul 3.45 petang. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM Sarawak telah bersedia sepenuhnya untuk menghadapi pilihan raya negeri yang akan diadakan tidak lama lagi. Pengarahnya Datuk Badrul Shah Noman memberitahu pihaknya kini hanya menunggu pengumuman tarikh pilihan raya Sarawak diadakan we are fully prepared on on all fronts ya lagi pada segi logistik dan sebagainya tak ada masalah bagi SPRM Negeri Sarawak. Ditanya apakah antara elemen yang akan dipantau ketika pilihan raya negeri nanti, beliau memberitahu perkara tersebut hanya akan dapat diketahui setelah tarikh pilihan raya ditetapkan. Datuk Badro Shah ditemui media selepas menghadiri Majlis Makan Malam Apresiasi SPRM Sarawak sepenuh sambutan Hari Anti Rasuah Antarabangsa 2015 di Sibu program itu bertujuan mendekatkan SPRM Sarawak dengan masyarakat bagi membolehkan orang ramai mengenali fungsi dan peranan Suruhanjaya itu. Tambahnya kerjasama rapat dengan masyarakat amat penting dalam usaha memerangi gejala rasuah di negeri ini. Pengguna jalan pesisiran pantai Miri Bintulu diminta lebih berhati-hati serta mematuhi peraturan kerana jalan tersebut dikenal pasti sebagai salah satu kawasan kerap berlaku kemalangan. Statistik uh, polis uh, trafik Miri merekodkan sejumlah 95 kes kemalangan berlaku di jalan berkenaan bagi tempoh Januari hingga November tahun ini berbanding 22 kes bagi tempoh sama tahun lalu merancang perjalanan. Penolong Pengarah Jabatan Keselamatan Jalan Raya JKJR Sarawak, Fauzi Jamil berkata, terdapat pengguna jalan berkenaan yang melanggar had kelajuan yang ditetapkan sehingga mengakibatkan berlakunya kemalangan. Beliau bercakap kepada pemberita pada majlis perasmian kempen keselamatan jalan raya sempena musim perayaan Hari Krismas 2015 peringkat Bahagian Miri di Miri. Katanya risiko kemalangan jalan raya dapat dikurangkan sekiranya pengguna jalan raya merancang perjalanan dengan betul terutama dari segi masa dan jarak perjalanan dan keadaan kenderaan mereka. Sementara itu, Ahli Parlimen Sibuti, Haji Ahmad Lai Bujang menyarankan agar pengguna jalan raya mengamalkan sikap berhemah dan bertimbang rasa bagi mengelak risiko kemalangan. Statistik kemalangan jalan raya di bahagian Miri secara keseluruhannya menunjukkan peningkatan iaitu 3117 kes tahun lalu berbanding 3344 kes pada tahun ini. Seterusnya kita beralih ke segmen agenda hari ini. Antara liputan acara dalam agenda hari ini pada pukul 8.30 pagi, Menteri Kerja Raya Datuk Sri Fadilah Yusof menghadiri Majlis Khatan Jemaah 2015 di Masjid Darul Ibadah Kampung Semarang Lama Kuching. Manakala pada pukul 11.15 pagi, Menteri Perumahan Datuk Amar Abang Johari Tun Abang Haji Openg menyempurnakan program kesedaran masyarakat di Kampung Sungai Bintangur Kuching. Dan akhir sekali pada pukul 8.15 malam, Datuk Bandar Kuching Utara, Datuk Abang Abdul Wahab Abang Julai menghadiri majlis penutupan program Lan Berambeh di kampung Sungai Bedil Kuching. Demikian antara acara yang sempat kita laporkan dalam agenda hari ini untuk berita seterusnya kembali ke Angkasa Puri bersama Taufik. Silakan.